Yeah. Ah. Yeah. Yay. Awas ini. Yay. Dijokor. Yeah. As. Yay. Ah. Yay. Ah. Yay. Yeah. Yeah. Yay. Yay. Gendong rojawan. Yeah. Yay. Yeah. Yay. Yay. Yang dipimpin oleh Mas Lukman dari kawasan Bunder Alor Basa Ilangu Lumajang. Yay. Yay. Yeah. Yay. Yeah. Hey. Yeah. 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 Hey. Yeah. Hey. Ah, hey, ayo, yeah, yes, ah, yoy, yeah, hey. Hey, yeah, ah, yay, yeah, lele. Yeah, ah, yeah. Oi, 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 yeah, ah. Yay. Yeah! Ah! Yay! Oi! Yeah! Lele! Yeah! Yeah! Ayun ya! Oi! Oi! Yeah! Yeah! As! Yay! Ah! Rajawana, yeah, oi, yeah, oi, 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 yeah, oi, yeah, ah, as, yeah, oi, oi, yeah, ah, yeah, ah, oh, yeah. Yay! Ah! Yay! Oi! Yeah! Yay! Oi! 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 Yeah! Ah! Ah! Oi! Ah! Oi! Ah! Oi! Ah! Oi! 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 Yeah! Ah! Yeah! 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 Ah! Are you good? Yay! Yeah! Yay! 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 Yeah! Ah! Yay! Ah! Lele! Yeah! Yeah! Oi! Oi! Yeah! Ayo! Pengairan! Yeah! Ah! Yay! Ah! Yay! Yeah! Yeah! Ah! Yay!
minggir, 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 minggir. Ya, bawa adik-adik, minggir. Ya, iya, yeay. Oh, iya, ah, yeay. Ah, yeay, iya, ah. Oh, iya, yeay. Ah, oi, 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 yeah, le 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 le, yeah yeah, ah, yeah, ah, yeah, ah, yeah, yeah yeah yeah. Hey!
Yay! Yeah! Lelei! Yay! Tuan Sewu, Haji Agus, yeah! Yay! Yay! Yeah! Jaluk mangan duit. Iya. Yeay. Setane jaluk mangan duit. Iya. Ah. Yeay. Ah. Yeay. Ah. Lele. Iya, iya. Hey. Iya. Ah. Lele. Iya. As. Yeay. Iya. Ah. Yeay! Oi, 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 Yay! Yeah! Yay! Ah! Yay! Ah! Hey, tu dia chat iku le. Hey, iku bapak kampung Tarui. Ah! Yay! Ah! Yay! Yeah! Ah! Yay! Yeah! Ah! Yay! Yeah! Hey! Yeah! Oi! Yay! Yeah! Yeah! Oi! Yeah! Oi! Yeah! Oi! Yeah! Yeah! Yay! Yeah! Yay! Nah, ini putra penerus dari Bapak Kampung Taru. Iya. Oi. Iya. Yeay. Oi. Iya. Ah. Ah. Hey. Oi. Hey. Iya. Ah. Yeay. Ah. Oi. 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 Yeay. Hey, Bapak Sugianto, yeay, Daging Sukorjo, yeay, yeay, ah, yeay, oi, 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 yeah, ah, yeay, yeah, yeah, yeay, yeay, yeah. Yay! Ah! Lelei! Yeah, yeah! Ah! Yay! Yeah! As! Oi! Yeah! Oi! Ah! Yeah! Yay! Yeah! Yay! Ah! Iki sing duwe kabuaran iki. Ah. Yeay. Ah. Yeay. Hoi. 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 Yeah. Hoi. Yeah, yeah. Ah. Yay! Lele! Yeah! Ah! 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 Oi! Yeah! Oi! Yeah! Ah! Yeah! Oi! Oi! Yeah! Oh!
Yeay. Gembong Rojono. Mas Lukman pribadi dari kawasan Munder Utara, Yoso Wilangun, Lumajang. Yeay. Yeay. Dua kabuaran ya, Yeay.
Yesus. Bapak Yesus gak kata belas ini. Yey, ah, hoi, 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 ho, ah, ah, hey, ya, yey, ya, hoi, ho, ah, hey, ah, yey, ah, hoi, hoi, ho, ya, yey, ah. Bapak Helot, yey, ah, yey, iya, oh ah, as, yey, si duit kuning gitu, iya, ah, yey, ah, ah, yey, yey, ay, iya. Yey! Ah! Yey! As! Yeah! Ah! Yey! Ah! Yey! Ah! Oi! Ah! Nucul, dados cara nucul Mas Arif. Yeay!
Bapak Mail sing duwe Wonokriyo. Terima kasih. Ayo, Bir. Yey. Hoi. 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 Yo. Hoi. Hoi. Ah. Yey. Yeah. As. Mikir geduk kan. Hoi. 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 Ah. Ah. Yeah. As. Ah. Hoi. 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 Hoi.
Oh. Oh iya. Oh. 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 Oh iya. Mas. Yeah. Yeah.
Iya. Ya, ya uwi anake Pecutono. Hei, anake kate dipangan. Iya, kate dipangan anake. Yeh. Hei. Ah. Yeh. Ah. Yeh. Iya. As. Yeh. Joget pisan. Yeh, iki Bapak Sumo iki. Iya, yeah. Sing duwe hotel yeah. Bintang 5. Ah. Yeh. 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 Ah. Ah, oh, iya. Yeah. Pak Sumo. Hei. Sing duwe hotel bintang 5. Ah. Yeh. Ah. Ya. Hei. Ah. Yeah. Ah. Hey. Oh. Oh. Yeah. Hey. Ah. Hey. Kepuk pisan wes kepuk. Ah. Yeah. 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 Ah. Ay. Ay, kena nak kacane. Iya, ah. Ay, oger. Ah. Ah. Hey. Yeah. Ah. Iki singitan pinggir lor ini. Yeay. Ah. Yeay. Hey, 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 yeah. Ah. Yeah. Yeah. Hey!
Woi. Ih. Ah. Ih. Get now. Iya. Ih. Kalau ini dalam dua gini, ini gak kena sepak. Iya. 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 Oi. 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 Ah yeah. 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 Ah. Yeah. Yeah. Ah, yeah, hey, hey, yeah, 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 ah, yeah. Ah. Hey. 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 Ah. Ah. Hey. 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 Ah. Hey. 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 Ah. Yeah. Hey. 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 Get now, get now. Yeah. Get now. Ah. Hey. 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 Hey.
Oi. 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 Aduh. Kok setan ini dilepno? Yee. Kok digerocok? Aduh. Iya. Iya. Ayo terlahir sing cilik. Terlahir sing cilik.
As. Ih. Ah. Ih, terlahir si cili. Ah. Ah, eh. Ah, eh. Ih. Hey. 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 Ah. Yeah. Hey. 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 Iki kecil cabai rawit ini. Iya, as. Ih, aduh, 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 tek wedak es, tek wedak es. Hei, hop, apa, apa, apa? Aku tidak lintung. Aduh. Kok diketrek lentung rek. Apa iki? Apa iki? Jalo apa iki? Sawung geletak. Ayo sawung geletak. Sawung geletak. Yeay. Ah. Ayo, kok joget kabeh le. He. Ah. Ayo kok joget kabeh iku. Ayo. Tambahin sih tokas. Aduh sakan sini sore. Oh. Apa ale? Aduh. Ayo jajar kabeh ku. Si Papa Farisane. Ayo dak nurut pecut. Dak nurut pecut jarene. Nurut siram mar. Ayo wetan nih kok. Aduh. Iya dikerocok apa ya guys. As. Aduh, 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 aduh. Aduh.
Ayo gule, joget ayo. Awas. Yeay. Arah bingung, ayo, ayo, ayo. Ayo karo sitok tambeng iku. Ayo get now wis. Get now wis. Ara nangis. Are cilik meler. Yo! Baik, itulah tadi tari reog Ponorogo Gaya Gembong Rojowono yang telah lepas dari Anda bersama. Dan terima kasih kepada para penonton dan juga kepada para undangan, dan terutama kepada yang punya hajat 8 personil, terutama kepada Bapak Haji Agus. Kami apabila ada kesalahan atau kurang sopan dan kurang berkenan di hadapan Anda, kami atas nama keluarga besar Reog Gembong Rojowono, Mas Lukman pribadi, minta maaf yang sebesar-besarnya. Dan cukup kiranya jumpa kita pada malam hari ini, dan sampai jumpa di lain kesempatan dan acara yang sama. Ayengger balik nang mundur lor. Yeay. Terima kasih.